Hai, salam sejahtera semua. Saya Hakim dari GCN Motor. Okey korang, hari ini saya nak review sebuah model touring 1000cc daripada Kawasaki. Alright, iaitu model versi 1000. Model ni ABS lah, siap ada KTRC. Okey, dengan dua mode. Alright, motor ni dibuat pada tahun 2013 dengan harga jualan kita RM39,500. Motor ni memang dah siap dengan full loaded accessory lah. Nanti kita tunjuk kat korang satu persatu. Okey. Dengan offer yang kita tengah buat sekarang, deposit serendah 100, bulanan bawah 700 selama 7 tahun. Okey. So yang mana berminat nanti korang boleh PM nombor yang kita bagi dekat iklan. Okey, jom dekat sikit. Okey korang, motor ni datang dengan color asal dia hijau Kawasaki. Memang color pun cantik lagi. And then owner memang sangat jaga rapi lah motor ni. Alright. Korang tengok daripada tayar depan, dia menggunakan tayar Pirelli daripada model Diablo Rosso. Okay, so tayar depan ada lagi dalam 80% lagi lah. Alright, so daripada bahagian headlamp pula, dia menggunakan headlamp cover. So untuk korang yang jalan jauh, risau kena batu, memang motor ni dah safety lah. Okay, daripada segi crash bar pun dia dah siap pasang. Alright, dengan siap dua pasang LED spotlight lah. Okey. Dah pasang dengan radiator cover, aluminium radiator cover lah. Okey, jom kita tengok daripada belah tepi. Siap pula owner letak dengan botol holder lah. Right? So exhaust dia dah tukar, dia pakai brand aftermarket punya exhaust lah. Nanti kita payung bunyi dekat korang. Bunyi dia memang best. Okey, for inline touring memang best pakai ni. Alright. Lepas tu, okey, box pun kita dah siapkan wrapping untuk korang. Okey, kita jagakanlah. Sofa nak mengelakkan dia calar. Okey, side box kanan kiri daripada Givi serta top box. Alright, jom kita review daripada bahagian meter motor ni. Korang boleh tengok dekat sikitlah. Okey, motor tahun 2013. Okey, dengan mileage 63,000 saja guys. Okey. Dia ada dual mode power L dengan F lah. Okey. Standard dengan sport touring. Okey. Ada 3 Kawasaki traction control. 1 2 3. Okey. Okey, jom kita dengar bunyinya. Alright, yang mana berminat untuk dapatkan Kawasaki versi 1000, okay, model ABS KTRC dengan harga jualan kita RM39,500 sahaja, korang boleh dapat motor full loaded accessory dengan deposit serendah 100, bulanan bawah 700 selama 7 tahun. Yang mana berminat boleh WhatsApp kita cepat. Okay guys, jumpa lagi. Bye bye.